Yeah, reel baru aku sampai. Ini reel boleh cakap saya nampak kat internet paling budgetnya lah. Dia murah daripada PW100 Plus yang kita dah buat unboxing. PW100 pun belum sampai. Wah, cantik kotak ni. TBS Turbo Brake System. Ini left phamton brake cast. Tak tahu ya ke tak lah. 13 plus 1 14 ball bearing. Ini dia line capacity. Eh, tak sabar nak tengok dalam. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Oh. Kau ni dia semua print kat kotak. Oh ya, ada bag lagi. Ini bag lagi cantik. Oi, harga lagi murah. Bag lagi cantik. Jeng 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 jeng. Dah tak ada benda dah dalam. Oh, menarik. Very very nice. Wow. Close up. Wow. Oi, carbon handle. Ada clicker tak? Ada. Tension. Oh, tension knot tak ada. Tak ada clicker sound. Wah, ini warna betul-betul menarik lah. Tapi tangan kena bersih. Wow. Benda ni macam susah pusing. Ketat lah. Oh, dia ada 5 saja di main lever. Sampai 5 saja. Satu kali klik, 5 kali klik kira 1 lah. Kira boleh klik 25 kali je. Di main brake system. Wow, sungguh menarik. Betul cantik dia main warna. Cantik tak? Jom kita tengok dalam. Dia macam mana tiga. Wah, berat sikit lah. Kalau dengan PW100, dia punya drag tak ada clicker. Cuma dia punya ini adjustment ni saja ada clicker. Ini kena ikan besar, tak ada orang tahu. Kita test smooth tak. Boleh tahan. Oh, dia punya ni sebelah saja. Nampak? Sebelah saja. Macam kalah sikit lah. Tak cukup smooth. Oh, brake kasih kurang kan. Brake dah kosong.
Okay, kita buka dalam tengok. Open. Oh, pusing bawah. Oh, ini tak sama ni dengan anime sistem. Kosong ialah paling ringan atau paling berat. Kosong ialah paling ringan. Lima yang paling berat. Tengok dia dah panjang keluar dah. Dia 8 menit. Plastik ke? Ini semua plastik. Oh, dia bukan sebiji minit gerak ni. Dia 4 biji minit sekali bergerak dia ni. Sebelah ke dua belah? Dua belah. Spool dia kecil. Bearing dia banyak grease lah. Berat bearing dia. Tak berapa nak pusing. Kita timbang. Kita timbang lah. Sembilan gram. Tak berat loh. Tapi rasa dia macam berat. 9 gram. Okay, okay. Kita pasang balik. Ini kita buat kosong dulu. Macam susah lah benda ni. Cantik, cantik. Kena pakai kuku. Taruh kuku susah nak adjust. Oh, tak tahu pasang. Macam mana nak terbalik ke? Yalah, terbalik. Patut lah, tak boleh. Dah masuk. Lepas tu close. Banyak cun. Wah, warna betul-betul cantik lah warna. Kita timbang tengok. 192. Berat. Berat. Berat lebih kurang 40 gram. 45 gram tu macam daripada KW. Overall pun berat lah rasa. Okay, tak sabar nak masuk tali lah. Kita masuk tali. Kita pergi baling. Jadi dia, bila dia direct buka, dia boleh longgar habis. Cantik dia ni. Wah, bila ketat betul ketat tu. Kira boleh tahan lah. Jom kita buat satu eksperimen. Kita kasi bersihkan dia punya bearing. Kita pakai
alcohol spray. Keluar spray sajalah, spray dari bawah. Wah, terus ada perubahan tu. Wah, smooth, banyak banyak perubahan lepas spray alcohol. Wah, dengar bunyi tu. Lama pusing tu. Yalah, patut banyak review dia orang cakapkan bearing ni kena cuci. Wow, smooth banyak. Dah lama pusing tak? Boleh pusing lama. Cuba kita pasang balik tengok. Cakap ada 13 biji bearing. Oh, dalam sini pun ada bearing. Kena cuci lah. Cuci lah, cuci lah. Cuci lah. Oi, jauh beza lepas cuci. Tapi lepas cuci dia ada bunyi bising ke macam ni. Dengar bunyi tu. Mak oi, lepas cuci lamanya dia pusing. Beza jauh. Kita cuba tengok drag maksimum. Dah cuci bearing dia jadi ringan. Sangat ringan. Ada function yang limit break tengok, sekejap dah berhenti lah. Walaupun ada 5 level saja, tapi limit break power. Okay, sekarang nak masuk tali. Nanti malam nak pergi test pancing. Yeah.